Makan malam dah siap. Nanti sejuk. Jomlah kita makan, Datuk. Datuk? Datuk? Datuk okey ke ni? Taranglah. Janganlah main hantu-hantu, takut, Datuk. Nanti kan kalau Atok kena betul-betul, nanti orang tak tahu mana satu sampuk, mana satu yang betul. Makan Tok, sedap ni. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Tentang ni sedap, makan panas-panas lah Tok. Bau dia rangup kan Tok kan? Tok? Atok, anak-anak lah. Atok jadi apa lagi ni Atok? Main lagi kan? Allahu Akbar. Saya baik ikut. Saya baik ikut cepat. Kalau tidak, tak tahu boleh aku. Dah meninggal dah. Kita cakap jangan main-main. Aduh, makan Allah. Kalau kita jumpa hantu kan, kita nak baca doa apa Atuk biar hantu lari? Atuk? Semua tunggu murah kan?